سبحان <سؤال> الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Bagi memberkati majlis ilmu pada pagi ini, Marilah sama-sama kita baca umul kitab Al-Fatihah Auzubillahiminasyaitanirrojim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahman Ya kena abdua, ya kena sta'ini Dina siratan mustaqim صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين Qala subhanaka la ilmalana illa ma'alamtana innaka antas sami'un alim. Qala rabbi syurah lana sudurana wa yassillana umurana. Allahumma rabban haftah bainana wa baina qawmina bilhaqi wa anta khairul fatihain. Allahumma arina haqqa haqqa wa zukunat tiba'ah. وارنا الباطل باطلا وارزقنا جتنابه اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما اغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي الى صراطك المستقيم وعلى اله حق قدره ومقداره العظيم اما بعد aitul intiqaf fi hajal masjidi lillahi ta'ala. Jadi kasihi tuan imam seterusnya tuan nazir sesah pipina masjid para jemaah. Muslimin dan muslimat yang dimulia diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Tama dan utama pada pagi ini kita merafakkan setinggi-tinggi kehadiran Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita pada pagi ini kita berada pada hari ataupun pada satu Muharram. Maka mudah-mudahan pada awal pertama di dalam kita berada pada tahun bulan baru dalam Islam, maka kita memperbaharui lah keimanan kita pada Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan pada tahun ini kita senantiasa melakukan amalan dan menghidupkan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala beri kita kekuatan untuk kita terus berada di dalam keadaan istiqamah dengan apa yang pernah dipesan oleh Nabi kita sallallahu alaihi wasallam yakni berpegang kepada peninggalan Rasulullah yakni al-Quran dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam pada pagi ni insya-Allah dengan kesempatan masa yang ada insya-Allah saya akan membicarakan satu hadis yang mana berkaitan dengan yang disebut niat ataupun hati kita ini bagaimana dalam tajuknya kaifakana badu alwahyi ila rasulillah sallallahu alaihi wasallam yang ini dalam satu bab bagaimana permulaan wahyu kepada junjungan besar Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Hadis daripada Ani bin Umar radhiyallahu anhu. Kala Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Yakulu innama al-a'madu bin niyati wa innama li kulli mri'imma nawah. Pamankanat hijratuhu ila dunia yusibuha Au im au ila imra atin yan kihauha fa hijratuhu ila ma hajar ilaihi Rawahul Bukhari Tadi pada Sayyidina Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Sesungguhnya amalan setiap manusia itu berlaku dengan ditentukan oleh niat. Dan sesungguhnya nilai amalan itu berdasar kepada apa yang seseorang itu niat. Yakni yang berada di dalam hati dia. Maka sesiapa yang berhijrah kerana dunia untuk diperolehi. Ataupun kerana wanita untuk mereka nikahi. Maka hijrahnya dinilai mengikut apa yang ia berhijrah kerananya. Hadis riwayat Imam Bukhari. Sidap para jemaah Mu muslimi muslimat sekalian. Di sepenuh kita berada dalam keadaan di awal tahun baru di dalam bulan Islam. Maka pertama berdasar kepada hadis ini kita boleh mengambil ia sebagai peringatan yang berkait dengan bagaimana seseorang ini mesti dia ada cita-cita dan dia ada keinginan. Kalau kita sebut bahasa kita hari ini, apa cita-cita, apa angan-angan ataupun keinginan. Target matlamat. Duduk di tahun baru, mesti orang tanya, apa cita-cita anda? Apa yang anda nak? Maka pastikan kita di dalam diri kita ini jawab dengan sejujurnya kerana ini di antara yang akan dinilai oleh Allah. Kalaulah kita masuk di dalam bulan Muharram ini bulan Islam ini yang menjadi perkiraan kepada orang Islam tetapi para jemaah sekalian kita tidak pernah meletakkan satu keazaman dan niat dalam diri kita. Yakni kita masuknya tidak ada satu keazaman sedangkan kalau kita tengok umur kita makin lama makin meningkat umur kita makin lama makin bertambah di segi bilangan tetapi pada hakikatnya umur kita para jemaah sekalian makin lama makin berkurangan walaupun peningkatan di segi uh, bilangan umur makin bertambah katakanlah sebelum ni umur 40 dah naik tahun baru jadi 41 tetapi pada hakikatnya, pada asasnya, umur kita makin lama makin berkurangan. Makin lama nikmat kita makin kurang. Caya tak percaya, cuba kita cek balik. Masa kita umur 40, masa umur 30, masa umur 25, mak, mak masa umur 20 dulu dengan umur 30. berbeza. Macam saya sendiri masuk 40, berbalik dengan umur 25, 30 dulu lah eh. Ini baru 40, bayangkan kalau naik umur 45, 50. Makin lama kalau kita tengok, makin kurang nikmat yang Allah Ta'ala bagi pada kita. Di antaranya nikmat yang kurang apa dia? Yang kita duduk dalam diri kita biasa, nikmat kesihatan. Percaya tak percaya inilah Allah Ta'ala Ta uji. Nikmat kita usia pertama. Mungkin kita diuji dengan kesihatan. Betul tak? Mana-mana. Ustaz tak pernah dengar lagi lah Masa muda-muda dulu dia. Sakit. Tiba-tiba umur lima puluh, enam puluh. Lebih, lebih kuat berbanding orang umur 18 tahun. Pelik. Eh? <laughs> tak pernah ada dalam sejarah lah. Tak tahulah kalau ada. Kalau umurnya panjang tak ada penyakit sekalipun, di segi nikmat kufur dia akan kurang. Apa pertama, nikmat sihat. Iaitu kalau kita tengok nikmat sihat ini, kalau kita tengok kata Syekh Mutawalli Syakrawi, berbanding dengan segala nikmat-nikmat yang Allah Ta'ala bagi, nikmat sihat ini nilainya tinggi. Besar nilai nikmat sihat. Berbanding dengan nikmat harta, maka orang nak sihat lagi banding harta. Tak ada orang nak beri harta banyak tapi diberi sakit. Ada ada orang yang sanggup nak buat. Dia punya nak tukar. Cabut nikmat. Cabut nikmat sihat. Contohnya, cabut mata sebiji. Aku bagi duit 1.3 bilion. Ada ada orang buang mata sebiji. Dapat duit 1.3 bilion. Tak ada orang buah. Sebab mata sendiri ni. Tak ada nilai dunia nak bayar. Sebab ada orang yang mata nak bubur mata balik. Mata tercabut. Duit banyak atas dia dalam dunia. Banyak harta tak mampu nak letak mata balik. Tapi kalau nak letak mata palsu bolehlah. Tapi nak dapat original. Mata yang boleh translate apa yang kita tengok melalui akal memang tak boleh. Satu-satu anugerah yang Allah Ta'ala bagi. Kalau kita tengok apabila mata tak berapa nak sihat, dia ada kaitan dengan akal. Kalau dah, dah tengok mata, kalau dah, dah tak berapa comel, pemikiran dia jadi kacau. Sebab dia ada kaitan. Itu nak kata nikmat. Itu baru sikit nikmat. Itu nikmat yang kita nampak. Tapi sebenarnya di sebalik nikmat ni, ada nikmat yang paling besar. Apa nikmat dia? Allah Ta'ala bagi kita nikmat iman. Ini nikmat yang paling tinggi di segi kedudukan dia. Kita diberi nikmat iman oleh Allah. Dalam tanda bukti tengok pada pagi ni. Kita diberi nikmat iman. Kita bangun pagi untuk suju. Tu maaf kalau nak ikut tidur tu lebih sedap pada bangun ni. Tu tidur. Tapi sejauh mana kita nak duduk dalam dunia ataupun dalam keadaan kita macam tu. Maka kita bersyukur di atas nikmat iman. Kita bika bangun, ambil wuduk, bersihkan diri, ambil wuduk, datang ke masjid untuk bangun dan sujud. Tuh orang panggil apa dia? Orang yang mana bersyukur dengan nikmat, maka ini termasuk daripada orang yang mana memasuki di dalam tahun baru, pun kepada bulan yang baru, maka ia di kalangan orang yang mana nuk kepada satu perubahan. Karena niat kita nuk. Sedar tak sedar doa awal tahun akhir tahun doa awal tahun sudah dibaca. Hari ini kita duduk pada awal, tahu baru apa ke zaman kita niat kita. Maka di dalam hadis ini Nabi menyebut wa innamalikum likum likulli mri immanawa. Ya kamu niat itu yang kamu akan dapat pada apa yang kamu letak dalam diri. Aku tak pesan kepada para jemaah Duduk di awal-awal ini ya. Satu keazaman ya Allah. Kalau boleh 1444 hijrah ini lebih baik berbanding 43 hijrah. Matlamat kita adalah azam Perbetulkan Kalau itu niat kita mula-mula ni apa dia? Semua orang nak. Orang nak berjaya dalam bisnis. Orang nak hidup dalam keadaan mereka. Orang nak rasa nikmat. Tapi yang ni bukan salah kita niat nak. No. Tapi yang paling awla, paling utama, paling terawal mesti kita niat dalam diri kita pada ya Allah 1444 hijrah ni ya Allah kau jadikan aku hamba-Mu yang benar-benar bertakwa dan mentaati perintah Allah. Ya tu Nabi SAW apabila menyebut kalimah takwa duduk di mana? At-taqwa hauna. Takwa ni benda duduk di dalam hati kita. Ha, takwa bukan di bibir mulu. Bibir mulu hanya melafazkan sahaja, tapi duduk di dalam. Macam mana takwa kita nak translate supaya ada dalam kehidupan kita? Maka orang yang bertakwa mesti beramal wal amalu bin tanzil. Apa yang Allah Taala sudah beri ketetapan penurunan, maka dia kena beramal. Walaupun di saat orang kata apa dia? Kadar kuantiti orang beramal dengan amalan yang telah disyariatkan kurah. Hmm, betul kalau kita tengok akhir-akhir ni. Tak ramai sangat orang yang nak beramal dengan sunnah Nabi. Kalau kita nak tengok dengan kapasiti umat Islam dalam dunia ramai. Yang betul-betul nak beramal dengan cara sunnah Nabi adalah dengan kuantiti yang sedikit. Uh, Waliyah Zubillah. Mudah-mudahan kita tidak termasuk daripada orang yang mana tidak beramal dengan sunnah Nabi SAW. Berkait dengan sunnah Nabi ni ada ada kan? Ingat tak kita diuji oleh Allah kan? Tari dua itu hari, hari minggu, dua tiga empat hari lepas, minggu lepas, minggu lepas. Ada hamba Allah yang mana tampil menghina Rasulullah SAW kan? Saya tengok benda ni ada beberapa sudut yang perlu kita ambil pengajaran. Bagi kita sendiri, orang yang normal, orang yang cukup akal, orang yang beriman atas landasan syariat ni sebenar. Allah Ta'ala datang kita tu sebagai ujian. Kenapa Ustaz kata macam tu? Karena kalau kita tengok, ramai orang yang mana hanya sekadar mengatakan aku sayang pada Nabi. Memang kita benci orang hina agama, orang hina Nabi. Apatah lagi orang yang mengkritik susuk badan Rasulullah. Memang kita tak setuju dengan pandangan ataupun sifat dia. Tetapi kadang-kadang kita fikir balik. Ini fikir untuk muhasabah diri. Sejauh mana aku rasa cinta pada Nabi adanya adakah sekadar orang hina Nabi aku marah pada orang hina Nabi sedekah sunnah kita tak pernah praktik pun dalam hidup kita. Ustaz Amir paling mudah eh. Paling mudah Ustaz Amir sunnah yang paling mudah sekali yang duduk dekat dalam diri kita. Nampak mudah pada hakikatnya ia payah kalau kita tak faham. Apa dia? Solat lima waktu berjemaah. Yang ni ni kalau orang boleh. Andai kata umat-umat Nabi khusus negara kita Malaysia ni. Kalau orang yang mana menetapkan solat jemaah ni di atas sunnah yang paling utama dia nak kejar. Maka ustaz ingat kita tak ada masalah ustaz. Hakimi kita masjid ni tak ada masalah. Ingat ada masa kita diuji dulu. Oh, masa tak boleh datang masjid kan. Kita tanya kenapa lah tak bagi semaya masjid. Kenapa lah tak datang. Rimah solat di rumah dah. Jadi macam seolah hidup kita kosong. Tak ada matlamat. Bangun makan. Makan bangun. Tidur tu je. Tiba-tiba lah Ta'ala beri nikmat kita balik. Tapi kenapa kita tidak manfaatkan balik. Supaya ruangan-ruangan ada ni. Kita menghidupkan sunnah solat lima waktu berjemaah. Jadi kalau kita tak mampu nak buat yang ni, hanya kita melihat sunnah, apa dia? Orang Melayu kita yang lihat sunnah Nabi ni, apa dia? Kawin lebih pada seorang, tu je. Kalau kata nak buat amalan sunnah ni, sunnah, uh, kenapa je sunnah? Uh, kawin seorang lagi lah Ustaz, sunnah Nabi. Itu salah satu cabar, tapi itu bukan menjadi awlawiat dia. Ya. Apalah kalau ada keupayaan kemampuan, lah. Tapi kenapa yang kita tidak mengutamakan yang diajar oleh Nabi? Solat lima waktu dalam waktu secara berjemaah. Jadi kalau kita kata fikir balik, siapakah aku yang mana mengatakan aku cinta pada Nabi sedangkan kita tidak berpegang dengan ayat Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uuni yuhibbukumullah. Kalau kamu kata kamu cinta pada Nabi saya, pada Rasulullah SAW ini, kamu kena ikut apa yang Nabi ajar. Apa yang Nabi suka, apa yang Nabi sarankan. Nabi Auni, Ya Habibukum Itulah kita kadang-kadang kan ibu ayah para tahap kefahaman kita ni kadang-kadang tak sampai lagi. Uh, justru perbetulkan balik. Baik. Yahino hina tadi apa respon orang Islam kita. Maka bagai-bagai andaya ada mengatakan betapa dia rasa ekstrim sangat ni, rasa macam tak boleh terima sangat ni sedangkan dia tidak pernah buat kajian kenapa mamak ni yang hina Nabi katanya tak apa betul ya, tak? Allahu Allah lah katanya tak cukup akal, jiwa kacau, ganggu, sebab uh, ustaz baca dalam satu etika orang ni, sifat manusia ni terutamanya yang ada uh, yang ada ruh iman ruh Islam dalam diri. Walaupun dia tak solat, walaupun dia buat musyad. Seseorang ini tidak sesekali akan menghina agama dan menghina Nabi dan menghina Allah. Kerana perasaan kalimah la ilaha illallah itu duduk dalam diri, dia akan jaga benda-benda yang mana untuk menjaga keharmonian. Melainkan jika seseorang itu terkeluar daripada iman ataupun dengan sebab ia sudah tidak berada dalam keadaan normal ataupun biasa. Gila lah kita kata. Cuba tata tengok. Ibu ayah kena tengok. Orang buat muksiat. Tapi masih akan uh, masih berfungsi. Tak gila. Semayangnya tidak. Cuba pegang dia tangkap dia. Nak masuk syurga ke nak masuk neraka? Mesti jawapan dia syurga. Tak kata nak masuk neraka. Kali pun orang yang tak ada agama, kita pegang dia. Kamu nak pergi syurga ke ni aku? Syurga dia kata. Sebab semua nak syurga. Pasal dia tahu syurga ni nikmat kan? Eh? Kita tanya dia. Kamu mahu dosa tak? Mahu dosa. Dia tahu dosa ni azab. Maknanya. kalau tahulah orang yang akal sempurna. Walaupun dia jahil macam mana pun. Dalam bab kritik Nabi ni tak ada. Mereka orang ni gila dan ada masanti. Maka ada cakap-cakap orang yang mana rasa boleh katakan bahasa kita kata ekstrim sangat. Marah kepada orang ni apa dia kata? Di ke mana Sayyidina Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu hidup? Nasdaya mama ni lah orang yang pertama akan dipancung lehi. Bahasa tu agak bahaya. Seolah-olah Sayyidina Umar tidak buat kajian, dia buat research dulu. Tengok orang hina perak foto. Cuba-cuba potong -cuba, nak dapatkan identiti sebenar dia. Cek-cek dalam beg duit, dalam tempat bato, ataupun wallet Cek-cek tengok ada satu kad. Kad gila. Hukum kena tindakan pada siapa balik? Kepada orang yang membunuh orang tersebut. Hukum akan kena pada orang bunuh. Cek-cek balik kenapa kamu bunuh dia? Kerana dia hina Nabi. Memang hina Nabi. Kamu pernah buat tak? Kamu pernah kaji tak? Kamu pernah cek tak? Identiti seorang yang dibunuh ini macam mana? Itu hukum dia tengok. Macam nak laksanakan hudu. Orang kata. Curi patut tangan. Eh tidak semudah itu. Dalam konon jenayah syariah. Dia ada perbahasa. Bukan makna curi itu patut tangan. Curi itu tengok. Curi itu kerana apa dia. Mungkin tengok curi ni. Ya Allah. Rumah dia makanan putus. Minta bantuan orang tak bantu. Memang anak sedang menari. Di masjid dia ambil apa dia? Dia ambil duit RM10, RM20. Ambil duit masjid. Memanglah kadang-kadang dia keperluan. Maka dia ambil nak beli barang keperluan. Pihak apa dia, pihak berkuasa tempatan buat siasatan dan sebagainya. Pihak, pihak yang berwajib tengok. Oh memang dia ni susah rusuh sangat-sangat. Maka di dalam hukum Islam, tidak dilaksanakan pemotongan ataupun tindakan hudud. Tidak. Uh, dia tengok atas kis dibicarakan. Dia tengok atas kis apa dia. Kalau kita tengok hukum ni bukan mudah seperti mana yang diandaikan oleh manusia. Kalau seolah-olah macam kita buat adaya, ketegasan Sayyidina Umar tidak dinafikan. Umar seorang khalifah yang tegas. Tapi Umar tidak buat keputusan secara melulu. Yang buat keputusan melulu ni kita je. Umar dia akan kaji dulu. Ini khalifah apabila mendapat laporan tentang rakyat dia. Khalifah tidak ambil tindakan secara drastik. Buat kajian. Khalifah terus di. Saya, ustaz nak menarik perhatian para jemaah. Oh, tengok khalifah Umar Abdul Aziz. Umar Abdul Aziz ni kalau kita tengok. Dia tidak ada masa dia walaupun dia menjadi raja, menjadi pemerintah, menjadi khalifah. Khalifah Umar Abdul Aziz tak ada masa untuk diri dia kadang-kadang. Dia fikir pasal rakyat saja. Ambil contoh Umar walaupun di luar kerja dia. Umar mesti menjaga hak kerajaan, hak rakyat. Dia tak ambil pun. Sehingga bagaimana yang mana kita tengok kisah de Umar Abdul Aziz ini. Yang mana kita terkenal dengan khalifah yang adil. Yang mana rakyat dia tidak ada yang miskin yang membawa kepada merepot apa dia meminta-minta tak ada. Rupanya khalifah Umar Abdul Aziz apa masa dia naik jadi khalifah, dia menggantikan abang dia sebab abang dia dulu sistem waris apa dia sistem menerima khalifah ini melalui dia panggil sistem apa dia keturunan. Apabila Umar Abdul Aziz dia menerima watikah pelatikan daripada abang dia, Umar nak memecahkan tradisi, apa dia buat? Dia datang ke masjid, Umar buat announcement kepada rakyat dia. Jadi, kalau kalian tidak setuju dengan aku menaik, menaik apa dia menjadi khalifah, maka aku minta kalian semua mencalonkan orang lain. Mencalonkan orang lain. Antara dia, khalifah Umar kata apa dia? Apabila aku dinobatkan sebagai khalifah pertama, aku nak hapus sistem cukai dengan cara yang batin. Kerana masa abad dia memerintah tu rakyat susah. Dia mengenakan kadar cukai yang melampau. Menyebabkan rakyat nak protes. Tapi nak protes macam mana sistem dia tu berwasi daripada kalau abang jadi khalifah mesti adik akan ambil. Dia mahu panggil sistem yang mana penyambungan daripada keturunan. Maka khalifah Umar ni ada roh Islam. Dia berjumpa dengan rakyat dia. Setelah ditabar menjadi khalifah. Dia bukuk soalan. Bukuk dia punya pandangan. Kalau kalian ada calon lebih hebat. Maka silakan tampil untuk kita sama-sama. Mencalonkan ataupun melantik menjadi khalifah. Baru rakyat dia, dia kata tak ada. Dia kata tak ada. Sebab sebelum jadi khalifah Umar Abdul Aziz ini. Dia sudah terkena dengan sifat adil sifat zuhud dan sifat yang tidak ada peri penting di sendiri. Walaupun keturunan dia gulungan bansawah. Dia buka pada rakyat dia. Rakyat dia kata bersetuju pada khalifah teruskan. Dia buat satu perubahan. Rakyat dia tidak mengenakan tindakan, tindakan, apa dia, penindasan. Cukai yang mana tidak patut dia terus hapuskan. Ini kan rakyat jadi tidak ada bebanan pada masa itu. Ini Umar Abdul Aziz bayangkan dia turun sendiri tengok rakyat dia. Dia tidak mengharapkan kepada dia panggil apa dia kabinet-kabinet dia. Dia tidak mengharapkan portfolio dia. Dia sendiri turun tengok kesusahan rakyat. Sehingga setengah riwayat mengatakan Umar memikul barang makanan untuk memberi kepada rakyat dia. Tengok ni pemimpin. Bukan terus buat keputusan untuk nak menindas rakyat. Bukan. Bukan nak menyusahkan rakyat. Tapi nak menyelesaikan masalah rakyat. Sampai satu masa kita Sampai gulungan kayu bangsawan nak bagi zakat. Upaya. Nak bagi batu upaya pasal rakyat. senang dah. Ha, ah, nampak? Itu Allah Ta'ala berfirman di dalam Al-Quran. Nampak? Walau amanu wa taqaw alaihim barakatim minas sama'i wal Sekiranya ahli Korea masyarakat penduduk negeri negara amanu, beriman wattaqau bertakwa Allah Taala keluarkan daripada langit turunkan daripada langit nikmat keluar daripada bumi hasil khazanah perbendaharaan bumi atau galian emas perak minyak nah semua keluar kaya rakyat kerana pada pemimpin al-imamul adil Itu nah, kita kata apa dia Umar uh, khalifah apa dia Umar Al-Khattab bukan jenis khalifah yang buat keputusan secara melulu. Bagaimana Umar akan bincang dengan orang-orang ataupun para sahabat lain. Dia bukan senang-senang nak buat keputusan. Macam Nabi SAW juga. Nabi tidak buat keputusan secara drastik. Tapi Nabi buat kajian. Nabi siasat. Nabi tabayud. Sebelum buat tindakan. Tengok siapa orang mengaku kan. Ya aku berzina Ya Rasulillah. Nabi kata balik dulu. Nabi tidak mengambil itu sebagai berita yang sahih lagi. Sebab kesan dia tu kesah. Tu kita orang Islam ni jangan kita kritik orang-orang macam ni jangan. Habis itu kita buat macam mana? Kita doa. Kita doa. Sama juga yang perempuan yang hina Quran tu kan ada orang kritik nak buat, nak buat doa laknat. Jangan. Islam tak ajar doa laknat. itu dia doa macam tu kita doa, ya Allah, kau berilah per, apa dia kesedaran kau balikkan hati dia supaya kembali kepada Islam. Pak Ustaz apa kira gini je? Walik iya azubillah minta jauh. Andai kata Allah Ta'ala uji daripada kaum keluarga kita. Uis pernik. Oh, apa dia? Perik tuan-tuan. Katakanlah kita membenarkan orang mendoa laknak pada seorang tu. Eh laknak ni bukan sebarangan. Ha. Allah Ta'ala kadang-kadang dia larang dengan melaknat dengan kalimah ataupun muhul laknat. Kerana Allah Ta'ala nak beri laknat kepada hamba dia ni pun dia tengok hamba dia jenis macam mana. Hamba yang benar-benar tu kita di dalam akidah ahli sunnah ni yang berpegang kepada akidah ahli sunnah wal jamaah. Kita benci pada orang macam mana pun susuk badan secara personal kita tak boleh nak melaknat dia. Tapi atas nama kebencian contohnya Yahudi dan Nasara kita kata kamu ini kelompok yang dilaknat. Boleh. Tapi kalau kita nak tunjuk kepada tubuh badan individu tak boleh. Atas nama Yahudi dan Nasara. Kamu ini Yahudi dan Nasara. Kamu dilaknat suatu hari nanti oleh Allah. Boleh kita sebut atas nama Yahudi dan Nasara. Tapi kalau kita nak, nak sebut. Contohnya nak sebut dengan orang yang bukan Islam. Memang duduk di negara Yahudi. Kita kata kamu adalah laknat oleh, dilaknat oleh Allah. Tak boleh. Kerana kita tak tahu mungkin dia diberi hidayah Yesus. Tapi atas nama Yahudi dan Nasara, sampai bila dia tak akan reda dengan Islam? Dalai dia, walan tarda angkal Yahudi walan Nasara, hatta tatabi amillatahum. Sesekali kelompok Yahudi dan Nasara tidak akan reda dengan Islam, melainkan orang Islam ikut cara dia. Kita sebut atas nama Yahudi dan Nasara, atas nama Kufar, laknatullah, tak ada masalah. Cuma kita dilarang untuk menspesifikkan pada tubuh badan individu. Kita benci macam mana pun orang buka Islam jangan kita menuding jari. Kamu inilah nak jangan. Wal-Iyazubillah. Kerana kita nak menjaga keharmonian. Terutamanya kita duduk dalam negara kita Malaysia kemajmukan masyarakat. Itu kita kena perbetulkan kefahaman. Kita tak apa setuju orang yang anti kepada orang buka Islam sampai kita kritik menjatuhkan identiti dia jangan. Di mana sejarah, di manakah cara kita untuk berdakwah mereka? Sama-sama kita hidup kejiranan ni kan? Oh, uh, ustaz duduk tahulah. Bayangkan Imam Hakimi kita duduk kongsi dinding apa ada pagar dengan dia. Kita duduk kawasan perumahan. Dinding jiran kita kebetulan uh, Chinese, non-Muslim. Tapi baik, Masya Allah. Baik sangat. Walaupun dia non-Muslim, dia baik dengan kita. Tak ada tu sampah. Kadang-kadang kita penuh. Kita kata, eh, air pinjam tu sampah you sekejap sebab tak ada tempat nak letak. Okey, okey, okey. Sebab lagi siapa nak sampai. Ada yang macam tu. tu Kadang-kadang ustaz kata. Allahu Rabbi. Kita hidup berjiran. Dalam rumah. Dah buat story contoh. Jiran kita dia boleh angkat tangan. Walaupun dia tak boleh bagi salam pada kita. Dia angkat tangan. You hari ni. Ha? Ha, dia bagi tahu macam tu. Allahu Rabbi. Kita ada yang doa. Ya Allah kau berhidayah lah. Ya Allah kepada jiran aku ni. Ya Allah. Terlalu baik. Ini hikmah dia sebenarnya. Tapi kalau kita jadi ekstrim sangat. Semua apa yang dia buat. Buruk semua. Ha, ini bahaya ada kadang. Hidup kejiranan ni, Masya Allah. Tawar. Kita kena betul niat ya, kita di awal-awal tahun baru ni. Sebenarnya, ini rahmat Islam sebenarnya. Ini rahmat. Sebab ada sekarang uh, duduk di ustaz duduk kawasan dana alam dia, Ada kawasan tu jemaah ni. Dia kata India, India ni cukup-cukup baik dengan dia. Walaupun ada benda yang dia rasa macam agak sensitif. Tapi, dia tengok cawan Islam sensitif. Dia tak buat tau nah, dia tak buat dah. Tu nak katanya rahmat sungguh Islam ni kadang-kadang kan. Allah, tu kadang-kadang kita, kena ambil pendekatan. Satu hari nanti aku nak doa juga ya Allah, pajiran aku no muslim supaya kembali pada agama. Sebab kita tengok dia tengok sifat kita kan, saksi kita, contoh adat kita mesti dia akan tertarik. Tu kalau boleh kita dengan jiran no muslim ni cuma Contoh tauladah yang baik. Tak masuk waktu solat kita pergi. Baru dia nampak hebat islah. Awal-awal pagi, subuh bangun di masjid. Yang ni dia akan berfikir suatu hari nanti. Sebab ramai ada orang yang berjaya berdakwah melalui hal keadaan. Secara secara perbuatan. Ha, tapi kita kena tunjuk akhlak molek lah. Baik. Sama pada hadis bagaimana Rasulullah SAW sebut apa yang kita niat itu yang kita dapat. Siapa dia yang mana hijrah kerana dengan ni, dengan niat dunia. Berubah kerana dunia. Dia boleh dunia. Seupama kita tengok no muslim. Dia bekerja untuk dunia. Dia dapat kan? Tanya dia Masya Allah. Tabarakallah. Hebat dia pangkat dia. Dia nak nak rumah dapat rumah. Nak kereta dapat kereta. Nak kerjaya dapat kerjaya. Itu dia berkata kepada usaha betul hadis Nabi menyebut Allah Subhanahu Wa Ta'ala akan beri pada hamba dia seperti mana usaha hamba dia. Hamba dia usaha Allah bagi. Cuma kena tengok diberi oleh Allah dengan beberapa keadaan. Bagi orang Islam Allah Ta'ala beri dengan cara barakah. Tapi bagi non muslim diberi dengan cara istidraj. Tapi dia kena dunia dia dapat. Au ila imra'atayan Ataupun ada juga di kalangan. Orang yang menenuk kepada wanita yang dikasihi. Maka dia dapat. kadang-kadang. Berkait dengan wanita yang dikasihi ni. Anak-anak kita ni kadang-kadang kena doa banyak lah. Sebab hari ni ujian dengan anak. Ada satu cerita, satu kis kan. Orang sanggup meninggalkan ibu kerana wanita. Orang sanggup meninggalkan ayah kerana wanita. Maka dia berpegang kepada hukum boleh tinggal muayah kerana kita nak berkahwin pilihan kita. Di mana dia pergi? Dia kahwin di Thailand. Sebab dia menggunakan wali hakim. Pergi lah. Ya. Tinggal muayah. Sah di segi hukum. Tapi barokahnya tak ada. Itu banyak anak perempuan lari-lari kahwin luar. Si lelaki pun satu hal je kot. Fikir baik buruk. Kesan daripada implikasi perbuatan. Pernah tak kita fikir? Ni mu ayah dia ni. Dia ada wali lagi. Kenapa kita nak pergi berwakil wali kepada? Kenapa kita tak boleh bawa bincang? Jawab pada dia mudah. Kerana hati kita tidak ada kefahaman tentang agama. Ini anak yang dilahirkan ada mak ni. Bukan tak ada mak. Anak dilahirkan ibu. Dok, dia duduk sini lagi. Ingat eh. Walaupun seorang ibu lebih baik berbanding 70 orang wali Allah. Apa dia? Wali Allah 70 orang. Lebih amanahnya doa ibu lebih baik. Dia jumpa 70 orang awliya Allah. Nak compare dengan seorang doa ibu pun tak boleh lagi. Uh, dia ibu ni sebaik-baik tepat. Tiba, Tiba bila tinggal mu, tinggal layu. Dia buat atas urusan kerana nak berkahwin atas pilihan sendiri. Allahu Rabbi. Itu kena hati-hati anak-anak hari ni. Maka apa yang dia nak Allah Ta'ala bagi ke dia? Bagi lah. Ya. Kesan dia ustaz tengok. Ini kajian. Para kajian perlu membuat satu research. Apabila seorang anak yang berkahwin. Seorang anak sama ada lelaki dan perempuan berkahwin. Pilihan sendiri mengenepikan orang tua. Kesan daripada tindakan dia apa dia? Rumah tangganya tidak ke mana. Betul tak Rumah tangga tak ke mana. Ada je dia punya masalah dalam rumah tangga. Sama ada bergaduh. Kalau tidak bergaduh dia bercerai. Kalau tidak bercerai. Rumah tangganya tidak pernah diberkati. Hormat isteri pada suami kura. Tanggungjawab suami pada isteri kura. Allah tak alah tarik keberkatan keluarga. Gaji besar tak cukup. Gaji lima enam digit. Tak cukup. Ada hampa Allah pilihan ibu ayah. Gaji tak besar pun. Ibu setengah dua ribu. Contoh ustaz awak paling mudahlah. Gaji-gaji orang yang mana institusi agama pun tak besar pun. Tapi macam mana dia dapat sebah hidup dia? Kerana Allah Ta'ala Tuhur Rahmat Berkat. Allahu Rabbi. Ustaz ambil contoh mak ayah kita dulu. Mak ayah kita dulu tak ada gaji bulan-bulan pun. Terima kasih. Eh? Tapi macam mana Allah Ta'ala beri berkat boleh besarkan tujuh orang anak boleh berjaya masuk universiti. Apa dia dibuat pinjaman apa pun. Dengan, dengan, hidup dia bekerja kaya pagi maka pagi. Apa makna dia berkat? Kerana apa dia? Kerana dia masa dulu berkahwin dipilih oleh mak ayah dia dulu. Doa mak ayah ni power lah. Yang kaya, yang miskin boleh jadi kaya. Yang kaya boleh jadi miskin. Dengan doa ibu. Jangan main ada beberapa berdoa yang Allah Ta'ala tidak akan tangguh. Ha, ada. Antaranya doa orang yang dizalimi. Antaranya doa orang yang mana berpuasa di bulan Ramadhan. Yang ketiga antara doanya adalah doa ibu kepada si anak. Doa ni terus ke dapat. Amai doa ni. Pastikan kena jaga hubungan ni dengan mu'ayah. Jangan. Nak berkahwin ke, nak nikah ke apa dia dengan niat yang baik. Mu'ayah mesti jangan kita ketepikan. Mesti kita ambil pandangan mereka. Maka kata Nabi, فَهِجْرَتُهُ إِلَا مَا هَجَرُ dan apa seseorang itu yang berubah dan berhijrah dan berpindah ataupun yang membuat satu keputusan, dia akan memperolehi apa yang dia kehendaki. Sesungguhnya Allah Ta'ala ni dia tidak menyalahi janji dia. Kamu buat, kamu minta, aku akan bagi. Maka bertepatan kita berada di pada awal bulan Muharram. Maka niatlah kita nak berubah, nak hijrah. Kita tidak berpindah dan mungkin. Duduk di kawasan SS ni Jaya. Kita tak akan pergi dah kawasan Sya'alam. Sebab kita tahu sini dah jam Sya'alam lagi jam. Sebab begitulah bahasa dia. Kata dia tak ada tempat tak jam. Kawasan SS ni dengan kawasan Sya'alam ni jam. Tama syek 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 main section tu, section ni pening kita dah. Maka bagaimana kita tahu kita tak ada berhijrah daripada tempat lain. Duduk sini stay. Tapi ada terputus hijrah kita macam tu je ataupun tak ada dah. Sebenarnya masih ada lagi. Apa yang hijrah kita hari ni begini. Yang pertama, hijrahlah diri kita. Hijrahlah tauhid kita daripada kita tidak bergantung kepada Allah sebenar-benar. Maka bergantung sebenar-benar lepas ni. Yakin dengan Allah tentang rezeki, tentang umur, tentang apa yang kita buat ni, kita yakin adalah datangnya daripada Allah. Yang kedua macam mana nak hijrah? Selepas kita letak keyakinan dalam diri kita, kita pastikan praktik dengan amalan kita. Petanda bersyukur nak berubah ya Allah. Mulai daripada saat ni kita pastikan aku dulu ya Allah kurang berjemaah. Lepas ni aku nak jemaah. Ini orang yang berhijrah. Apa dia? Dulu jemaah tiga waktu, dua waktu je. Mulai daripada 1444 hijrah, Ya Allah. Aku berjanji lima waktu nak berjemaah, Ya Allah. Ini lebih besar berhijrah berbaling dengan kita pindah rumah. <laughs> pindah rumah. Duduk di SS cari rumah yang tidak ada orang. Duduk di kawasan mana, lambat laut. Lepas tu pun akan jen satu hari nanti. Maknanya lebih afdal lagi lebih menjadi awlawiyat kita berhijrah daripada kita kurang berjemaah kepada berjemaah. Apa yang kita patut hijrah ya Allah? Mulai daripada 1444 hijrah ini ya Allah, aku nak hijrah daripada kurang baca Quran kepada rajin baca Quran. Dulu aku baca Quran ya Allah dengan smartphone. Mulai daripada ini ya Allah, aku nak baca Quran menggunakan Quran. Tuan-tuan bayangkan. Bagi ustaz lah. Bagi, uh, ustaz uh, Hakimi rasa. Agak tidak berapa manis dan tidak berapa beradab kita dengan Al-Quran. Kalau Al-Quran ada, tapi kita masih baca smartphone. Wudu ada, tapi smartphone juga jadi pilihan. Agak rugi sedikit. Jika mana suatu hari nanti, kalau kita dah mama benda ni, anak cucu kita suatu hari nanti memang tak akan buka Quran. Mesti pakai gadget je. Kalau boleh kita duduk di masjid, di rumah kalau ada Quran. Of course, makfun. Baca Yasmin malam Jumaat, ah, ambillah Quran. Sebab kita pegang smartphone, tak ada wuduk tak apa kan? Kau kena ambil wuduk pegang smartphone. Tak payah kan? Tapi kalau kita pegang Quran, kena ada wuduk kan? Ada wuduk tu pahala. Pegang pahala. Tengok pahala. Baca. Info, pegang, tak ada apa-apa kadang-kadang menyebabkan lalai pula betul tak? Pegang Quran tak ada istilah lalai. Buku sebelum nak buka aplikasi Quran, tibuk bu pokok gambar lain dulu. Ah oh, kacau. Tak, buka gambar lain dulu nak boleh cari aplikasi Quran. Kadang-kadang aplikasi ni pun kadang-kadang dia kacau juga. Yang pirate banyak kesalahan di segi huruf semua dah. Masih ragu-ragu. Quran cetakan ini insya-Allah dijaga oleh Allah. Kalau boleh lepas ni pura-pura baca Quran dengan gadget. Kalau kita ramah benda ni para jemaah sekalian. Tak mustahil suatu hari nanti generasi anak cucu kita. Tak ada langsung buku Quran. Tu hari ni semua digital kan. Di hujung jari semua. Allah agak bahaya. Sedangkan Quran ini. Tengok pun dapat pahala. Tengok tak. <tuh> Kak Boh. Wajah mu'ayah tengok Quran. Dapat pahala. Bukan bermakna tengok duduk di rak saja. Takkan tengok. Buka, buka baca. Allahu Rabbi. Boleh eh? Berjanji aku nak lepas ni Quran mesti baca. Walaupun kita nak baca dua potong ayat, tiga potong ayat, empat ayat pun. Buka. Buka tu dapat pahala. Semua ini adalah di antara menjadi saksi di hadapan Allah. Handphone tak ada apa handphone. Sampai satu masa, dia rosak, kena buah. Buah. Quran gosok tak boleh nak buang sewenang-wenangnya. Mesti ada cara dan keedah nak buang dia kan. Nak katanya mulianya Quran. Ha, tau. Mana boleh buang dalam tu sampah. Kena bakar, kena buat elok-elok. Kena hanyutkan ke debu-debu dia lah. Kan? Yang ni. Mati-mati kena buang dalam tu sampah. Mana kelebihan Quran dengan smartphone. Kenapa kita pilih smartphone Quran kita tak pilih. Seolah-olah macam benda ni lebih mahal pada benda ni. Kan. Rasa tak. Pilihan kita ni dulu ni. Hari ni kalau tinggal uh, tinggal kita pengajian orang kata YouTube balik lah ambil rumah. Tapi orang tinggal handphone orang YouTube ambil balik. Nak no, kelas pengajian kan tinggal kita ambil lah. No? Tapi kalau tinggal smartphone, confirm dia akan patah balik. Katanya wife dia, kenapa patah balik semula? Tinggal handphone. Ingat ke tinggal kita? Kita. <tid> Soalan-alan ni lebih penting. Ah, ha, no. Hari ni janji dengan wife nak keluar kan tiba-tiba terlajuk tak masuk sipar rumah. Ha, telefon eh. Tak jadilah kita keluar hari ni, kita keluar esok. Cuba masa nak keluar, tertinggal handphone. Mesti juta balik ambil kan. Rupa-rupanya isteri, suami saya telefon lagi pada bini. <laughs> sedar tak sedar macam tu, kalau boleh tinggal bini, happy dia. Kalau tinggal telefon, dia mula rasa saru dia. Saru dia lain macam. Ha, nampak? Nak katanya manusia hari ni, perhijrah Daripada kita cinta kepada benda yang buka-buka, ini merapu kadang-kadang jangan kita letak dalam diri, letak di tangan saja. Eh? Pegang di tangan saja tapi jangan letak dalam ni. Apa kita letak dalam ni adalah Allah subhanahu wa ta'ala. Perasaan cinta dan sayang kita pada Allah. Boleh eh? InsyaAllah cukup sekadar tu pada pagi ni apa yang baik datang daripada Allah. Yang kuat kelemahan pada diri saya, saya mohon kemaafan. Mudah-mudahan kita diampunkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala insyaAllah. A'udzubillahiminasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma fakihu fi din wa wa ta'wil. Allahumma itina siratul mustaqimina al-nabiyyin. Wa siddiqina wa syuhada'i wa salihain. Wa hasuna ula'ika rafiqa ya arhamar rahimin. Wa alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. kepada al Ustaz Sabah.